cantik. Dashcam. Dashcam tu. Ni gear dia. Airbag kat sini. Ni wireless charger. Airbag dia kat sini. Keluar kat sini. Airbag ada. Kat sini ada. Situ. Sini ada. Ada banyak airbag. Ada banyak Twitter. Yang paling penting ada dashcam. Oh, kalau accident keluar buk sini ya. Selamatkan kita dua. Banyak yang patut. Tu lampu atas ni. Oh, dia rak sekali. Tak nak. Tak boleh letak barang juga sini. Tarik kan. Tarik. Hebat. Ada button. Tarik. Oh, ini. Entah. Oh, macam tu. Oh, dari sini, di sini ni. Banyak-banyak function ni, budak ni. Tahu lah. TV. Takkan boleh nampak. Pandangan belakang. Ada langsir. Et des soufis.